Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat petang. Apa khabar? Alhamdulillah. Okay, so I dapat besaran. So hari ni nak kongsi uh, topik yang paling saya rasa paling uh, orang kata people share in common Uh, tentang kaki krem ataupun kaki kejang So waktu ibu hamil Memang kita akan selalu-lalu uh, Kaki kejang Dan saya memang sepanjang kehamilan lah Saya akan rasa benda ni So if I could remember kan Kalau saya boleh uh, Apa orang kata recall eh Macam mana kalau kena kaki kejang ni Kadang-kadang uh, macam -kadang kadang, kadang kadang simple reason je lah Sometimes saya aktif sangat Pagi, uh, siang je Jadi malam tu kita rasa kaki kita dah memang penat Jadi eh, bila kita dah macam nak tidur kan, dah tertidur tu, tiba-tiba kita rasa macam kaki kena tarik. Ha dia punya tarik tu. Macam ke, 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 ke krem tu. Ha uh, so kita akan uh, apa? Kita akan bertarung dengan uh, kaki yang kejang ni uh, untuk beberapa ketika. Uh, kemudian bila dah reda, uh, dah reda, uh, kalau kadang-kadang boleh dapat juga lebih daripada sekali serangan tu pada waktu malam. Jadi kan harinya tu memang rasa sangat penat memang rasa sangat letih memang rasa macam dah tak bermain rasa macam dah tak tak larat nak jalan adik uh, kerana kaki kejang ni dan saya adalah uh, orang yang sentiasa mengalami benda ni selalu sangat Okay, so keempat-empat pregnancy saya memang saya associate sangatlah dengan kaki kejang ni lebih-lebih uh, lagi pada kehamilan yang ketiga dan keempat Uh, sebab saya rasa masa tu saya dah uh, 30-an Okay kita umur dah apa orang kata umur dah catching up uh, Kita dah 30-an kemudian waktu itu uh, saya rasa macam tenaga tak kuat lah, tak kuat sangat, tak tak macam masa yang the first two because yang the first two ni masa umur kita 20-an. Uh, kemudian saya rasa at that time pun bentuk fizikal saya pun, saya pun sedikit obese, obese lah kan. Uh, jadi ada banyaklah komplikasi kehamilan dan sebagainya so kaki kejang ni sangat-sangat berkait rapat dengan saya dan uh, saya pasti ramai ibu bapa juga, uh, ramai ibu juga yang mengalami kaki kejang ni dia punya penat selepas kita bertarung tu memang kata memang uh, sangat sangat lemah lah boleh jadi macam tu. So uh, saya pun discover, I, I discover lah eh, why kita lalu benda ni kan. So mungkin kita kurang nutrisi, kita kurang kalsium uh, ataupun kita uh, hyperaktif pun kita boleh dapat juga. Right, so I dapat satu artikel tentang kejang kaki ketika hamil ni so saya nak kongsi. Right, so zaman-zaman saya uh, pregnant dulu memang tak ada sangat apa uh, ni, Artikel-artikel ni kan, jadi sekarang memang bertuah lah Ibu-ibu sekarang memang bertuah, orang kata maklumat Di hujung jari sahaja, okey So kejang kaki ketika hamil, so kita nak tahu benda ni Okey, uh, kejang kaki adalah masalah biasa ketika hamil ia berlaku terutama dalam trimester kedua dan ketiga. Uh, namun ia bukan masalah yang perlu dibimbangkan. Tetapi bagi saya memang bukan masalah yang perlu dibimbangkan. Tapi dia punya ketakutan tu kalau uh, sebelum tidur selalu terfikir janganlah kaki hari ini dapatkan krem. Uh, so kadang-kadang macam tak lena jugalah. Okey so antara punca yang mengaitkan kejang kaki adalah kekurangan nutrisi dan ibu hamil digalakkan mengambil makanan tambahan secukupnya terutama uh, magnesium dan kalsium. So lebih kurang uh, sumber mineral lah. Okey. So kekurangan per pergerakan disebabkan perut yang semakin besar uh, hingga ramai antara mereka banyak berehat dengan berbaring atau tidur saja. Sekarang kita apa uh, subjektif lah. Some mothers dia sangat, dia boleh stay active. But some mother dia memang dah tak larat. Tapi kadang, kadang kita tak ada nak cakap apa kita malas ataupun pembawakan budak ke apa ke. Tapi sebenarnya fizikal kita memang macam tu. Sebab kalau uh, kita dah biasa aktif, uh, jadi bila pregnant pun kita still nak aktif. But for some mothers dia dah biasa tak aktif. Uh, jadi mungkin masa hamil tu pun dia jadi semakin tidak aktif. Okay. So tabiat ni tidak sepatutnya dibiarkan terusan kerana kurang pergerakan boleh menyebabkan wanita cenderung diserang kekejangan dan lenguh-lenguh. Okey, so selain itu pastikan minum air kosong secukupnya kerana kekurangan air menyebabkan mereka mudah mendapat kejang kaki terutama pada betis. So ini adalah satu hakikat yang memang tak boleh dicangkal-sangkal lagi, okey. So antara langkah yang boleh diambil bagi mengatasi masalah kejang atau lenguh kaki ni, first ialah berjalan perlahan-lahan dan lakukan aktiviti ringan di rumah. El uh, elakkan memanjakan diri dengan tidur sepanjang hari kerana ia menyebabkan peredaran darah tidak lancar okey so lakukan senaman regangan kaki yang ringan elakkan tidur dengan jari-jari kaki menghala ke bawah so orang kata kalau tapak kaki tu kita bawa dia naik ataslah okey so minum air secukupnya sekurang-kurangnya 2 liter sehari bagi memastikan pengaliran darah berlaku dengan lancar sebab minum air banyak ni bukan saja untuk ibu tetapi juga untuk Uh, bayi dalam kandungan. Okey kita perlu uh, orang kata supply bayi dengan air yang cukup juga. Okey rendam uh, air, kaki dalam air suam atau menggunakan alat tuaman pan panas bagi mengurangkan kesakitan dan otot lebih relax. Uh, sebab tu bila kita kena ke kejang kaki ni kita, kalau ada orang urut kita atau picit kaki kita tu memang kita rasa lega yang sangat banyak. Uh, memang kena kena lah bantuan uh, suami ke atau you know, uh, anak-anak yang lain ke tolong picit-picitkan kaki ibu tu. Right? Kemudian uh, tinggalkan tinggikan hujung uh, kaki ketika tidur dengan menggunakan bantal bantal tambahan. So selalu doktor memang ada cakap kita better letak kaki kita tinggi sikit daripada uh, badan kita jadi kita letak uh, bantal, uh, kita letak bantal dan kaki kita atas bantal so pastikan posture badan sentiasa dalam keadaan yang baik so ketika duduk, elakkan tabiat melipat kaki supaya darah dapat mengalir ke bahagian kaki secara lebih menyeluruh Dan boleh pakai uh, Stoking tekanan yang mampu Mencegah kaki daripada kejang uh, So ada stoking khas uh, Untuk Uh, mengelakkan daripada kaki kejang kemudian kaki tu kena tinggi sikit kedudukan dia supaya darah uh, apa orang kata mengalir lancar. Uh, so tu antara dia lah. Jadi kalau kita stay uh, tak aktif je so darah pun memang uh, orang kata tak berjalan lancar. So itu juga boleh jadi punca uh, kejang kaki. So memang uh, kaki krem ni memang associate dengan mudders. Uh, bagi saya, uh, saya rasa mungkin selain daripada uh, kurang nutrisi uh, kurang nutrisi kurang minum air <laughs> dan juga uh, uh, banyak bergerak ataupun memang uh, memang sangat aktif uh, kan pun boleh jadi kita kepenatan dan kaki lenguh dan akhirnya boleh menyebabkan uh, orang kata uh, kejang kaki uh, so tu memang kena tahulah Okay. so uh, kemudian uh, saya kongsi a uh, apa, uh, kurang nutrisi juga boleh menyebab kaki kejang uh, kaki kejang ni maksudnya dia tarik, uh, ada orang kata simpul biawak, tarik mengkarung dan sebagainya tapi saya rasa apa-apa pun -apa memang sakit lah memang sakit kaki, alright so, kadang-kadang uh, bila kita nak lawan dia lagi, kita rasa macam sangat sakit dan kadang-kadang dia, um, dia dia sakit tu, dia, dia lama juga baru-baru uh, dia beransur ansur hilang so, itu memang, uh, apa, Uh, lah orang kata krim dia. Okey, so alright. Um uh, banyak-banyak sebablah kurang nutrisi dan sebagainya. Uh, tetapi ada juga pakar yang mengaitkan dengan perubahan hormon kehamilan progesteron. Okey, so perubahan hormon kehamilan progesteron ni boleh memberi kesan kepada otot kaki. Jadi kejang kaki dikatakan berlaku disebabkan asid yang asid yang terkumpul dalam serat otot yang membuatkan otot menjadi kejang. Ah, ha, ia tiba-tiba boleh terjadi pada waktu malam Uh, terutama apabila sedang tidur dan dalam cuaca sejuk. Dan ada juga wanita mengalaminya ketika memandu, menyarung seluar, melangkah, menaiki tangga atau uh, ketika sedang menukar posisi tidur. Okay so those days ya. Yeah, uh, I... Uh, dulu kita uh, memang kebanyakan uh, orang kata kereta-kereta gear manual masa dulu tak ada lagi macam sekarang semua gear automatik kan. Uh, jadi bayangkanlah saya terkena kejang kaki ni ketika sedang menukar gear, <laughs> menukar gear manual tu. Uh, so kita memang kena orang kata pasang lampu uh, dan tunggu beberapa ketika sampai kaki kita dah boleh kita uh, luruskan balik untuk kita masuk gear dan uh, drive Se tepi lah, uh, so tu dia punya uh, apa ni? Dia punya komplikasi dia lah. Okay, so kemudian uh, rahim yang membesar juga memberi tekanan kepada salur darah. Allah rahim yang membesar. Okey sebab ialah perut kita dah besar kan jadi memberikan tekanan kepada seluruh darah uh, di bahagian kaki. So kaki cepat nak kejang. Uh, otot cepat letih. Okey kandungan pula semakin besar. Okey kekurangan nutrien seperti kalsium, magnesium dalam darah juga boleh jadi punca uh, kerana apa kerana bayi dah ambil apa yang diperlukannya daripada ibu. Ah, uh, jadi ibu ni memang uh, short lah short of uh, shortage of uh, nu, apa nutrition. Ah, uh, okey. So pun ibu akan uh, juga terkena uh, kekejangan ke, ke, kaki otot kaki ni. Jadi the best is jangan lupa minum susu. Ah ha, jangan lupa ambil kalsium secukupnya. So mungkin dari susu, daripada yogurt, daripada cheese ah dan juga daripada sesetengahlah daging dan sebagainya ah ha, mungkin juga ada kalsium Okay so benda ni macam bila kena ni kan dia macam jadi macam tegang eh dia jadi tegang kan jadi kita tak boleh buat apa kita just boleh picit-picit sampai kita reda sendirinya okay so itulah bila kena tu memang kena tahan sikit dan saya sangat pasti selepas tu kita akan berjalan perlahan-lahan dan macam terenjut-enjut uh, oleh kerana kekejangan kaki ni. Okay so jangan lupa untuk ibu hamil dapatkan um, apa tu uh, suplemen secukupnya. Uh, so contoh zat besi, asid folik, B kompleks, vitamin C mesti kena ambil. Ya yeah, mesti kena ambil. So dia jadi macam ni tau untuk ibu hamil. Uh, kita memang kekurangan kalsium apa ke kekurangan nutrisi. Jadi kita ambil makanan dulu kemudian kita uh, support dengan supplements. Uh, jangan makan je yang supplement tu tapi makanan yang uh, real tu kita tak ambil. Uh, okay so kita kena ambil So best ialah ambil makanan asli tu dalam bentuk uh, makanan tu kemudian uh, kita uh, top up dengan suplemen. Okay so jangan abaikan makanan tapi terus ambil suplemen. Okay sebab kita tak tahu kita memang tak, sentiasa tak mencukupi uh, nutrition kita. Alright so kalau uh, bagi saya lah hmm, bagi saya yang paling bagus ialah uh, minum air, ambil suplemen, makanan berhasiat, banyakkan berehat kalau kita aktif tapi kalau kita tak aktif kita kena banyak bergerak supaya darah uh, apa melancar kemudian um, apa ni minum air yang banyak dan juga uh, urut-urutlah kaki tu uh, memang memang kita akan rasa lega dan uh, kita jaranglah nak terkena krem tu cekerap sangat Uh, okay, so tapi jika jika kita rasa kita selalu ataupun kerap mendapat ni, lebih baik kita laporkan kepada doktor. Jadi doktor mungkin boleh berikan uh, nasihat tentang pemakanan tambahan. Uh, okay, so ni sangat penting. Right, so kejang juga. Okay, kalau kata kita anggap ia, ia adalah normal sebenarnya, okay, kejang ni boleh juga mendatangkan bahaya jika kesakitan itu dibiarkan berlarutan. Uh, okay, so bila berlarutan, Uh, dan terdapat bengkak eh kepada kaki kita apa mungkin boleh doktor boleh kaitkan dengan trombosis vena dalam. Uh, jadi bahagian DVT ini pula adalah apabila darah terkumpul pada salur darah di bahagian kaki. Uh, so kita takut uh, apa ni uh, kekejangan yang kerap uh, boleh menyebabkan uh, orang kata uh, bengkak uh, dalam kaki. Haa uh, so yang tu nak kalau beli nak elakkan. Jadi untuk itu sebab itu kita kena pastikan yang aa uh, kita cukup air, minum cukup air dan kita buang air aa uh, kerap uh, untuk buang balik air itu. Okey kemudian untuk pastikan darah tidak beku. Aa uh, pastikan darah bergerak ber, ber, lancar. Aa uh, okey. Jadi kita nak elakkan daripada terkena uh, deep, deep vein uh, thrombosis trombosis dia panggil. Haa uh, okey. Okey. <coughs> So antara sebab boleh dapat DVT ni pula adalah kerana uh, tekanan darah tinggi, obesity dan juga uh, apa orang kata kekejangan kaki yang kerap. Kerap. Uh, jadi mungkin juga boleh berlaku Uh, DVT ataupun darah berku yang menghalang pengaliran darah. Okey so yang ni sangat penting. Jadi janganlah kita anggap bahawa krem tu adalah satu benda yang ringan sebab kalau dibiarkan berterusan dalam jangka masa yang panjang ya kita takut kita akan dapat uh, bengkak salur darah uh, di kaki. Right? So antara senaman-senaman yang disyorkan adalah stretching, uh, kemudian Uh, uh, kita boleh urut, kita boleh rendam kaki, okay kita mandi air suam, kita berjalan sekejap, okay duduk tak perlu lama, berdiri pun tak perlu lama dan juga yang paling best sekali ialah bila baring kita pastikan kaki kita tinggi sikit. Uh, okay kita pastikan kaki kita tinggi sikit. So kalau kita keren macam biasa saja untuk uh, ibu hamil so mungkin tak ada masalah sangat tetapi kalau dia kerap terjadi dan berterusan jadi kita perlu memperbaiki uh, membawa apa ni masalah ini ke pengetahuan doktor uh, untuk doktor buat pemeriksaan sebab takut-takut jika ada darah beku di kaki ataupun kita takut uh, yalah kan benda uh, guna macam ni jadi doktor mungkin boleh kesan yang kita ni kurang nutrisi apa suplemen apa jadi doktor boleh bekalkan right so itulah uh, tentang hari ini iaitu uh, kejang kaki yang memang berlaku kepada wanita hamil uh, anggaplah jika kita ada kejang kaki ni itu adalah satu tanda yang kita tak cukup uh, apa ni uh, minerals kita tak cukup minerals contohnya tak cukup kalsium tak cukup, tak cukup. magnesium tak cukup uh, pemeri besi semua tu uh, dalam badan kita sebab bayi memang akan ambil semua zat-zat ni daripada ibu maka ibu ni dia kena top up Kena top up dengan zat yang telah diambil oleh bayi tadi. Jadi kita kita fikir krim tu adalah benda biasa ataupun benda ringan tapi sebenarnya memberikan petanda bahawa badan kita kekurangan nutrisi dan perlu ditop up. Okay, so antaranya kena minum air banyak Antaranya minum susu, antaranya ambil apa tu makanan yang mengandungi banyak zat besi, uh, kemudian mengambil suplemen uh, seperti asid folik, vitamin C, uh, magnesium, kalsium dan sebagainya. So boleh juga kita urut-urut uh, dekat kaki, kemudian uh, tidur. Uh, kaki tinggi sikit daripada badan uh, kan dan berhati-hatilah perlahan-lahan apabila kita hendak menukar posisi kita bila baring. Okay so sangat penting macam tu. I think to sum this kan kalau untuk kaki yang kejang ni kepada mereka yang sangat aktif kita kita harap dia berehat sebab masa dia berehat tu lah dia berikan kaki tu uh, rehat uh, orang kata legakan jadi tidaklah kaki tu over overwork overstretch. Ah, uh, Yang tu kita tak nak bila kaki overstretch, kita akan rasa sangat letih dan bila kita tidur malam tu memang confirm dapat kaki krem. Okey, kaki krem ni memang sangat letih bertarung dengan kaki krem. Ah, uh, uh, bila berlaku benda ni, kita akan berjalan terencut-encut, kita akan berjalan perlahan-lahan. Jadi puan kita kena ikut saja. Uh, apa uh, kita punya body movement ni jadi kalau kita tak tak boleh lagi nak berjalan kita rehat dulu okay, so memang otot kaki adalah otot yang paling banyak dan paling kuat bekerja untuk ibu hamil. Pertama kerana kita bergerak menggunakan kaki, kedua kaki juga akan menanggung menang, menampung berat badan ibu itu yang uh, berbadan dua. Uh, so, kaki overwork, overwork, overstretch. So, uh, what we are doing to our kaki ialah kita uh, tak beri dia rehat secukupnya, tak pamper dia, tak bagi nutrisi, tak uruk dia dan sebagainya. Okey, akibatnya malam-malam kita akan uh, terjaga kerana kaki krem. So, kaki krem memang sangat sakit. Okey, I think. Uh, Selepas saya melahirkan pun kadang-kadang kita akan dapat juga kaki krem tu so anggaplah kaki krem tu petanda badan kita kekurangan zat besi dan juga kekurangan kalsium. Okay, all good. So I think itu saja untuk hari ini. Okay, tentang kaki krem yang mana sangat common eh sangat sangat common menyerang ibu dalam Uh, kehamilan kerana ibu dalam kehamilan memang uh, kalau kita tak jaga pengambilan makanan kita memang kita kekurangan nutrisi. Okey. So itu saja. Now kaki krem pula okey apa yang doktor pesan kita tak boleh uh, ambil dia secara ringan sebab jika berlaku berterusan dan kerap okey kita takut ada darah beku di kaki. Uh, okay, so itu bila berlaku uh, Kata kes-kes berterusan tu Perlu diberitahu kepada doktor Untuk diambil tindakan seterusnya I think itu saja Untuk hari ini daripada saya uh, Berkongsi tentang kaki kejang Ketika hamil yang mana Saya dan kaki kejang Memang berkait rapat lah uh, Bila masa, masa hamil tu memang tak Memang berlaku sangat Kerap. Okay memang Sebab I am I, I'm an active person uh, so selalu kurang Berlihat pula pada kaki. Right? So before I end the uh session jadi saya nak kongsi tentang khusus terapi berpantang. So I think this is my last week talking about khusus terapi berpantang kerana kita akan mulakan khusus uh um, dalam jangka masa yang terdekat ni, so yang kita hendak cari adalah mereka yang berminat dalam bidang penjagaan wanita dalam pantang. Okey, walaupun kursus ini diberikan secara percuma tapi kita hendak cari mereka yang berminat uh, bukan semata-mata kerana dapat menyertai kursus secara percuma. Okey, so jika ada yang berminat boleh hubungi nombor yang tertera. I think itu saja dari saya hari ini. Take care and stay safe. Uh, stay strong. Uh, InsyaAllah kita jumpa lagi. Jadi uh, saya cuba nak sentuh uh, banyak cabaran-cabaran Yang uh, apa orang kata uh, me mendekati uh, ibu semasa Uh, orang kata tempuh kehamilan. Right? So I think that's all for me for today. Uh, dan kalau perkara ini bermanfaat sila kongsikan uh, untuk mereka mendapat sedikit maklumat tambahan daripada perkongsian hari ini. So we'll, till then kita jumpa lagi insya Allah. So take care. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.